Kawan-kawan, ini adalah kisah tentang Nabi Nuh alaihi salam. Allah utuskan baginda untuk mengajak manusia menyembah hanya Allah, tapi ramai yang ingkar. Walaupun mereka menolak, Nabi Nuh tetap tabah. Hingga akhirnya Allah perintahkan baginda membina bahtera yang sangat besar. Dari situlah bermula kisah banjir besar yang mengubah segalanya. Hello Kitty, inspire little hearts. Kawan-kawan, jom tekan butang subscribe. Setelah Nabi Adam alaihi salam wafat, umat manusia hidup dalam keimanan. Mereka menyembah Allah dan menjadikan 5 orang soleh iaitu Wad, Suwa, Yaghut, Ya'uq dan Nasr sebagai contoh. Tetapi apabila mereka meninggal dunia, syaitan menghasut kaum itu. Buatlah patung rupa orang-orang soleh ini sebagai kenangan, supaya kamu selalu ingat mereka. Mula-mula, patung itu hanyalah sebagai kenangan. Tetapi tipu daya syaitan berjaya. Lama-kelamaan, anak cucu mereka lupa dan mula sujud serta menyembah patung-patung batu itu seperti Tuhan mereka. Nabi Nuh berasa sangat sedih melihat kaumnya menyembah kepada patung berhala. Nabi Nuh pun berdiri dan berkata, "Wahai kaumku, tinggalkanlah patung-patung ini. Sembahlah hanya Allah. Hanya Dialah yang menciptakan kita semua." Tapi orang kampung marah. Mereka berkata, "Kami takkan ikut engkau. Kami hanya akan ikut cara nenek moyang kami." Nabi Nuh berdakwah siang dan malam tanpa henti. Tetapi kaumnya tetap keras hati. Mereka bukan sahaja menutup telinga, malah mentertawakan dan menghina baginda. Namun, yang paling menyakitkan, isteri dan anaknya sendiri pun tidak percaya dan menolak ajaran baginda. Setiap hari, semakin ramai yang menolak ajaran Nabi Nuh. Mereka berkata, "Kau cuma manusia biasa macam kami semua. Kalau betul azab Allah tu wujud, tunjukkanlah pada kami." Nabi Nuh tetap bersabar. Baginda yakin sepenuhnya bahawa hanya Allah yang menentukan bila azab akan datang. Pada suatu malam, Nabi Nuh berdoa kepada Allah. Dengan suara sedih, baginda berkata, "Ya Allah, aku telah menyeru kaumku siang dan malam, tapi mereka semakin jauh. Jika ini kehendakmu, selamatkanlah aku dan hamba-Mu yang beriman dari kejahatan mereka." Pada suatu hari, Allah memerintahkan Nabi Nuh membina bahtera atau sebuah kapal besar di atas tanah kering yang jauh dari laut. Tanpa ragu, Nabi Nuh pun terus bekerja memotong kayu dan memaku tanpa henti. Anaknya pelik melihat baginda membina kapal besar di tengah padang. Orang kampung pula ketawa beramai-ramai. Tapi Nabi Nuh tak peduli. Baginda terus bekerja dengan sabar dan yakin kepada Allah. Hari demi hari, bahtera Nabi Nuh menjadi makin besar dan hampir siap. Orang yang beriman turut bantu baginda. Walaupun dihina, mereka tetap bekerja dengan penuh semangat. Suara tukul dan burung di langit jadi saksi kesabaran mereka. Pada suatu pagi, keadaan berubah sekelip mata. Awan hitam tebal menutupi matahari. Angin bertiup kuat.
dentum dari jauh. Orang kampung mula panik. Tapi Nabi Nuh tenang. Baginda tahu inilah tanda janji Allah akan tiba. Nabi Nuh segera memanggil pengikutnya. Masuklah ke dalam kapal dengan nama Allah. Kita akan berlayar dan berlabuh dengan selamat. Allah perintahkan Nabi Nuh supaya membawa setiap jenis haiwan secara berpasangan. Burung, lembu, kambing, unta, gajah, semuanya masuk ke kapal dengan tertib. Mereka juga membawa bekalan makanan dan air untuk perjalanan yang panjang. Tak lama selepas pintu kapal ditutup, hujan mula turun tanpa henti. Angin bertiup semakin kuat. Pada masa yang sama, air membuat keluar dari tanah. Air sungai mula melimpah. Dalam sekelip mata je, seluruh bumi ditutup dengan air, menandakan bermulanya banjir besar yang Allah janjikan. Air terus naik tinggi. Rumah-rumah pula mula tenggelam satu demi satu. Orang kampung menjerit ketakutan dan berlari ke tempat tinggi untuk menyelamatkan diri. Tapi tiada siapa mampu lari dari kuasa Allah. Nabi Nuh memanggil anaknya dari atas kapal. Wahai anakku, naiklah bersama kami. Jangan kamu bersama orang yang ingkar. Tetapi anaknya dengan angkuh menjawab, tidak, aku akan naik ke gunung yang paling tinggi. Air takkan pernah sampai padaku. Nabi Nuh menjerit, anakku, hari ini tiada sesiapa pun yang selamat kecuali yang dirahmati Allah. Tiba-tiba sebuah ombak yang sangat besar datang lalu memisahkan Nabi Nuh dan anaknya. Dalam sekelip mata anaknya hilang dari pandangan. Nabi Nuh berasa sangat sedih. Baginda berdoa, ya Tuhanku, anakku itu adalah sebahagian dari keluargaku. Tetapi Allah berfirman dengan tegas, wahai Nuh, dia bukan dari keluargamu yang beriman. Janganlah engkau memohon sesuatu yang engkau tidak tahu. Sesungguhnya aku menasihatimu supaya engkau jangan termasuk orang yang jahil. Nabi Nuh terus tunduk reda dengan ketentuan Allah. Kapal Nabi Nuh kini berlayar di atas lautan air yang luas dan tanpa batas. Di bawah mereka terdapat lembah dan gunung yang telah ditelan sepenuhnya oleh air. Di atas, burung-burung kecil terbang mencari tempat perlindungan. Kapal itu adalah satu-satunya harapan di tengah-tengah air yang menenggelamkan seluruh bumi. Setelah berbulan-bulan belayar, Allah pun berfirman, wahai bumi, telanlah airmu, dan wahai langit, hentikanlah hujanmu. Maka air pun surut dan perintah itu pun selesai. Lalu kapal Nabi Nuh pun mendarat di puncak Gunung Judi. Gunung itu kini menjadi saksi kepada janji Allah. Semua haiwan meluru keluar dengan gembira. Nabi Nuh dan semua pengikutnya segera sujud bersyukur kepada Allah atas rahmat dan perlindungannya. Sebagai tanda syukur, Nabi Nuh dan pengikutnya berpuasa pada hari kapal itu mendarat. Peristiwa itu terjadi pada 10 Muharram yang kini kita kenali sebagai Hari Ashura. Baginda terus membimbing anak cucu supaya menyembah hanya Allah dan tidak mengulangi kesilapan kaum terdahulu. Baginda berdakwah di bumi ini
selama 950 tahun. Perjuangan baginda sangat lama dan sungguh berat. Begitulah kisah Nabi Nuh alaihi salam. Kisah yang mengajar kita tentang kesabaran ulul azmi dan kasih sayang Allah kepada hamba-Nya yang taat. Marilah kita berusaha menjadi hamba yang beriman dan sentiasa bersyukur dalam apa jua keadaan.